Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi tuan-tuan, perintah kawalan pergerakan terhad. Jalan jam tuan-tuan, jalan jam menuju ke utara, jalan jam tuan-tuan, jalan jam teruk. Apa perintah bekal pergerakan kau, saya tak tahu apa, semua menuju ke utara ni. Mungkin orang balik kampung kot. Orang balik kampung, jalan jam teruk tuan-tuan. Hati-hatilah yang balik kampung kan. Sepatutnya tak payah balik kampung kan. Kita kuarantin di dalam rumah kita lah. Bukan suruh ni cuti raya tuan-tuan nak balik kampung kan. Kerajaan suruh buat macam ni sebab nak kontrol kawalan apa ni, merebaknya penyakit COVID-19 ni. Tapi mereka ni balik kampung ramai-ramai tuan-tuan. Balik kampung buat ramai tuan-tuan. Jalan jam nak jalan pun tak boleh ni. Slow-slow lah tuan-tuan. Aduh, tuan-tuan kalau tak percaya, saya kali kamera pergi tuan-tuan ni. Tuan-tuan, highway menuju ke utara, jalan jam teruk tuan-tuan. Jam teruk lah. Jam bergerak macam tu lah tuan-tuan. Kalau ada roti, dia tuan-tuan. Jalan sat, berhenti sat. Jalan sat, berhenti sat. Jadi siapa-siapa yang nak balik kampung tuan-tuan, buat planning lah tuan-tuan. Buat planning elok lah. Jalan dah mula jam. Jam pekat melekat ni. Saya yang nak pergi berubat ni pun tak boleh sampai ni. Tak jalan langsung lah. Aduh. Ni. Ya Joseph. Ya. Laju tu awak kata. Laju apa Joseph. Berhentilah ni Joseph. Oi. Ni kawalan pergerakan terhad. Apa ni kawalan siapa balik ramai-ramai. Balik kampung tuan. Ni bukan raya. Puasa pun tak ada lagi. Aduh. Melekat lah tuan-tuan, melekat. Hai, nak buang jin pun sangkut. Tok pergi mana tu? Nak pergi berubat mana way? Berubat tuan-tuan, berubat kedai. Baik tok dalam, duduk dalam rumah je. Tak boleh, kita nak buat rawatan tuan-tuan. No. Rawatan banyak orang duk minta tolong nak pergi ni. Kena pergi lah tuan-tuan. Ada masa sikit saya pergi lah tuan-tuan. Macam ni lah saya tuan-tuan. Balik kadang berubat sampai 3-4 pagi. Lepas tu bangkit sat. Apa semua buat kerja apa. Pergi berubat balik tuan-tuan. Kadang-kadang tak ada masa tuan-tuan. InsyaAllah kita nak pergi buat pagang kedai tuan-tuan. Pagang kedai. Pagang kedai. Owner dia pun bukan orang Islam. Owner orang India. Jadi Alhamdulillah lah. Jadi Alhamdulillah kita bantu. Tak kira tuan-tuan India ataupun China. Kita bantu tuan-tuan kalau masalah. Masalah sihir ni apa semua, insyaAllah saya akan bantu tuan-tuan. Tak kira kulit, tak kira warna kulit, tak kira agama, tak kira kaum tuan-tuan. Sebab rawatan Islam dia menyeluruh kepada semua tuan-tuan. Semua jalan jam teruk lah. Slow start. Jadi siapa-siapa yang nak balik kampung, bukan kata tak balik kampung tuan. Tapi seeloknya tak payahlah balik kampung. Lockdown apa ni? Apa lockdown? Bukan lockdown. Apa orang panggil? Perintah berkurung. Perintah berkurung buat lah. Perintah apa? Perintah pengawalan terhad. Pergerakan terhad. Duduk di rumah sudah lah tuan-tuan. Kadang-kadang tuan-tuan ada sakit, kita tak tahu lah. Sintem-sintem tuan-tuan balik kampung pula. Orang yang kampung sihat walafiat, pergi kena habis semua orang kampung tuan. Aduh. Kita tak tahu tuan-tuan sebab kes ni banyak lah tuan-tuan. Kes ni banyak lah tuan-tuan. Kita tak tahu. Saya pun tak tahu diri saya kena ke tak kan. Tapi Alhamdulillah Allah ni okey lagi lah masalah ni. Masalah dia kalau kata orang yang kena ada simptom tuan-tuan. Bila pi balik kampung, hampa dah ada simptom pun tak tahu. Bila hampa balik kampung macam ni. Kan. Kat orang kampung pula. Kan. Kena orang lain pula tuan-tuan. Sebaiknya rehat di rumah. Rehat di rumah tak payah balik kampung. Rehat di rumah anak isteri. Kita kuarantin lah. Quarantine sendiri lah tuan-tuan. Self quarantine. Quarantine diri sendiri. Quarantine keluarga kita. Bukan balik kampung ramai-ramai macam tu tuan-tuan. Bukan saya tak pergi balik kampung tuan. Tetapi kita tak maulah orang tuan. Kerajaan buat macam ni supaya nak mengelakkan, nak meredakan penyakit-penyakit ni. Tapi bila kita buat macam ni, takut-takut bertambah lagi tuan-tuan. Kita tak tahu, mungkin kita ada simptom. Mungkin antibody kita kuat lagi tuan-tuan. Mungkin kita ada simptom lah.
mungkinlah kita kena orang COVID-19 ni, cuma antibody badan kita kuat, duk lawan. Bila kita balik kampung, mak ayah kita yang toto ni antibody tak kuat dah. Bila kita duk pergi sentuh mereka, benda boleh jadi jangkit lah tuan. Seorang mati COVID-19 di Sarawak. Tok minta pendapat ilmu berubat dalam mimpi macam mana? Mimpi ubat dalam mimpi ni saya pun tak perasan lah. Mimpi berubat dalam mimpi saya tak macam mana tu, saya kena terang elok. Ya betul tu, semua perancangan Allah SWT lah no. Tapi tu lah, tak payahlah kita macam ni tuan lah. Balik kampung ramai-ramai macam ni kan, duduklah di rumah, quarantine diri sendiri, quarantine keluarga kita dalam rumah kan. Ya, saya pun dekat ni, nak pergi berubat ni, kedai tuan, kedai, insyaAllah. Alhamdulillah, sayang kau orang apa aku. Ada kematian dah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuan tak apalah. Sebab tu kita kata tak apa tuan. Saya nak share sikit tuan-tuan noh. Untuk COVID-19 ni tuan-tuan. Okey, saya nak share sikit tuan-tuan. Kita tak tahu tuan, dia ni macam mana dia punya pergerakan dia, ha? Bakteria ni yang kita tahu dia tempat yang disentuh tu dia akan bertahan selama 9 hari tuan-tuan noh. Dia akan kuat, dia akan matilah lepas 9 hari tu, dia akan mati sendiri. Tetapi bila bersentuhan, dia akan aktif balik dengan manusia orang tuan. Bukan saya doktor kan. Tapi saya duk tengok, saya duk kaji ni. Maknanya bila benda tu ada, virus tu ada di tempat yang tak bernyawa, dia hanya boleh bertahan selama 9 hari. Tetapi bila disentuh pula pada orang lain, dia akan kembali aktif. Dia punya penyakit dalam macam ni tuan. Bila kita yang bernyawa ni, bila pegang ni, dia akan aktif. No? Jadi sebaik-baiknya tuan-tuan, saya nak bagi tips sikit tuan-tuan. Kalau nak cari apa cecair antibakteria tu tak ada lah tuan-tuan. Tuan-tuan juga boleh gunakan. Penat ni. Dah lah kereta minum. Tuan-tuan juga boleh gunakan apa, tuan-tuan tahu tak daun mambu tuan-tuan. Tanya orang India dia tahu daun mambu ni tuan-tuan. Tuan-tuan blend daun mambu ni kan, tuan-tuan blend daun mambu bagi dia pekat sikit ataupun jadi macam ayam daun mambu tu. Tuan-tuan tapis lah ayam tu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh basuh tangan dengan sabun macam biasa. Lepas tu tuan-tuan ambil ayam daun mambu tu, tuan-tuan boleh basuh tangan tuan-tuan. No? Biar tak payah bilas dah. Daun mambu tuan-tuan, daun mambu. No? Dia ada antiseptik no. Jadi dia anti bakteria juga daun mambu. Orang tak tahu tuan-tuan. Ha? Nanti insyaAllah nanti saya tulis lah tuan-tuan no. Daun mambu, tuan-tuan boleh gunakan daun mambu untuk pengganti cecair antibakteria. Dan juga tuan-tuan bila dua kematian tu, innalillahi rajiun. Jadi yang untuk bila merasa demam ni pula, tuan-tuan bila rasa demam, okay, saya nak bagi tip. Tuan-tuan cari ni ketam tuan-tuan, ketam. Buat su ketam, buat su ketam panas-panas. Makan isi ketam tuan-tuan. Lepas tu makan nasi pun tak apa, makan dengan apa, bihun pun tak apa. Buat su ketam tuan-tuan. Makan banyak sikit ketam. Lepas ketam tuan-tuan kena minum air susu lembu yang fresh original. Ataupun tak ada boleh carilah bancuh tepung pun boleh lah tuan-tuan. Cuma campur dengan madu original. Campur madu original 2 sudu dalam satu cawan untuk kita minum. Tuan-tuan minum, InsyaAllah tuan-tuan. InsyaAllah. Nanti insyaAllah nanti saya tulis lah tuan-tuan. Ingat daun mambu tuan-tuan boleh blender, ambil air dari tu, ganti Allahumma salli ala Rasulullah Muhammad. Ganti cecair antibakteria. No, kalau tak dapat dah kan. Memang lah ni hari ni depa buat ni harga gila-gila. Ha, depa buat ni harga gila-gila kan. Jadi takut kita tak mampu, kita cari daun mambu tuan-tuan. No? Cari daun mambu, kita blend daun mambu dengan ayak bagi dapat dia punya pati ayak dia tu. Kita tapih, kita basuh tangan dengan sabun, lepas itu kita basuh dengan ayak daun mambu tuan-tuan. Biar jangan bilas dah tuan-tuan. Biar dia kering sendiri. No? Dengan ayak daun mambu dia lekat kat tangan ni. Basuh tangan anak-anak semua insya-Allah tuan-tuan. Lepas tu juga bila kita badan dah rasa tak apa-apa nak kuat, bila rasa demam dah mula melanda, tuan-tuan carilah ketam tuan-tuan, pi market beli ketam, no, buat sup. Makan ketam tuan-tuan, no. Buat sup tuan-tuan insya-Allah tuan-tuan. Lepas tu dengan susu lembu dengan madu tuan-tuan.
InsyaAllah. InsyaAllah buat-buat. Ketam ni bagus untuk denggi pun bagus, no? Dia bagi kuat tuan-tuan. Darah kita dia bagi kuat sebab virus ni tuan-tuan, dia akan menyerang, pertama sekali dia akan menyerang darah kita tuan-tuan. Dia akan menyerang darah-darah kita, darah yang kita duduk dalam badan ni, dia akan menyerang bila darah tak kuat tuan-tuan. Kita tak apa, darah tak mampu nak lawan dengan bakteria-bakteria tuan-tuan. Sebab darah kita mempunyai bakteria tuan-tuan. Ada bakteria baik, ada bakteria jahat. Jadi bila darah kita diserang oleh virus ni tuan-tuan, maknanya saya bukan doktor tuan-tuan, tapi saya buat kajian sikit-sikit tuan-tuan, no? Jadi bila darah kita ni diserang dengan virus, maknanya kita darah kita tak kuat untuk melawan sebarang bentuk bakteria dalam darah tu. Jadi benda ni akan bertambah buruk dan dia juga akan attack bahagian-bahagian organ yang lain. Contoh hati, limpa, buah pinggang, jantung dan last mungkin sampai ke otak. Itu yang kita tak mahu tuan-tuan, no? Jadi dengan ketam ni insyaAllah tuan-tuan, dia akan menguatkan darah kita balik, no? Dia akan menambahkan darah yang bagus, darah yang baru. Dia akan menguatkan balik darah ni, no? Tuan-tuan cuba buat insyaAllah tuan-tuan. Botok lah pokok mambu. Nak buat macam mana tuan-tuan? Terpaksa lah tuan-tuan, no? No? Cari daun mambu tuan-tuan. Cari daun mambu. Daun mambu ni bukan tekat kita nak basuh tangan pun boleh, nak mandi pun boleh tuan-tuan. Nak mandi pun boleh, no? Daun mambu ni tuan-tuan, orang tak tahu tuan-tuan, no? Kasihan daun mambu ni tuan-tuan. Banyak kau orang India yang tanam banyak pokok mambu ni. Boleh api minta lepas sikit. Kalau tak dapat banyak aku dapat sikit cukup tuan-tuan. Buat ni simpan ayam tu dalam tiah. Jadi bila nak basuh tangan boleh basuh dengan daun mambu. Kalau tak mau pun boleh mandi dengan daun mambu. Kalau banyak sangat daun, boleh mandi dengan daun mambu tuan-tuan, untuk bebaskan bakteria daripada badan kita tuan-tuan. Kita doa lah tuan-tuan. Kita doa tuan-tuan, no? Kepada semua yang kena quarantine dengan masalah COVID-19 ni. Saya pun tak tahu saya dia ada COVID ke apa, kita tak tahu kan. Tapi bila ada tanda-tanda macam tu, kita kena pergi check lah tuan-tuan, no? Kan, pergi check tengok. Takut-takut tuan-tuan, takut, no? Ni baru sikit Allah Ta'ala hantar sikit tuan-tuan, no? Jadi kita kena banyak-banyak bersabar tuan-tuan, insyaAllah. Ya, dekat kuih banyak lah, pergi tanya lah, minta sikit kat kawan-kawan kita India, mereka bagi ya, no? Lepas tu ajak mereka cara pakai luak, no? Menafaatkan ilmu ni kepada semua, seluruh alam. Tak kira bangsa, tak kira agama, kita menafaatkan ilmu. Saya bagi tuan-tuan ilmu, tuan-tuan pula pergi bagi tahu kat India ke, kat China ke, suruh mereka buat macam tu. InsyaAllah tuan, kita sama-sama membantu lah tuan-tuan. Kawalkan pergerakan kita, no? Jangan kelam kabut. Bukan kata kerajaan hari ni buat perintah berkurung, kan? Jadi kita kawalkan pergerakan kita tuan-tuan. Kita sendirilah kena ambil tindakan tuan-tuan. Bukan nak tunggu kerajaan ambil tindakan, bukan nak tunggu Perdana Menteri buat tindakan macam tu. Kita sendirilah fikir diri kita sendiri. Ha, semua nak serah pada apa? Nak serah pada kerajaan tak boleh tuan-tuan. Kita kena cerdik diri sendiri lah. Kita cerdik diri sendiri, kita cari apa? Solution untuk mana kita mengelak daripada benda-benda macam ni. Dah ada dua kematian, ya Allah. Kematian tu datang pada orang kata apa? Ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Jadi sebab itulah penyakit virus ni cukup bahaya, kan. Dan kita tak nampak pergerakan dia tu. Jadi sebab tu kita kata kawalkan pergerakan kita tuan-tuan, supaya kita tak terjebak dengan benda-benda macam ni tuan-tuan, no? Tu, dari Melaka kau? Dah, saya dari Pulau Pinang, saya duduk Pulau Pinang ni. Ingat tuan-tuan, no? Dah mampu tuan-tuan, eh? Sekejap lagi saya tulis tuan-tuan, sekejap lagi saya tulis. Untuk gantikan cecair antibakterial, dan juga boleh mandi dengan daun mambu dan su ketam, dan juga susu lembu dicampur dengan madu tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan, susu lembu yang dicampur dengan madu ni dia ada punya kebaikan dia. Antara satu adalah dia untuk menguatkan paru-paru dalaman kita. Sistem lembu dengan susu lembu, nak dapat susu kambing pun tak apa tuan-tuan, tak kisah. Lembu atau kambing boleh dapatkan campur dengan madu yang original. Pastikan madu yang original, jangan madu yang campur dengan gula. Tak dapat apa tuan-tuan, tuan-tuan akan dapat sakit lain pula. Pastikan madu tu original, no? Tanya lah orang yang jual madu, tanya mereka, oh, madu original ada tak bang? Jangan silap beli lah. Campurkan madu original dengan susu tu, insyaAllah dia akan kuatkan paru-paru kita tuan-tuan, no? Alam tu lawa jaham. Nampak-nampak ni penuh jalan jam ni. Daun buluh kan? Tak, tu daun bambu tuan-tuan.
bambu bulu ni dah mambu mambu. Ular sedang mambu. Dah mambu tuan, bukan dah bambu. Bambu tu bambu buluh lah bahasa Inggeris. Ni dah mambu, mambu. Allah apa buat lawak ni. Bukan daun buluh. Bukan daun buluh tuan. Daun buluh ulat boleh, saya takut tuan. Tak apa, dia tak tahu, dia tak tahu. Kita beritahu. Aduh. Madu ada restock tapi tak banyak lah. Ya, mambu ubat dia macam pok betul tu Hasbi Ali no. Ya, betul-betul mawar. Ah, bukan daun bambu tuan-tuan. Daun bambu bukan. Daun mambu. Semambu. Ya, betul tu. Tak tahu sini kami panggil daun bambu tuan-tuan no. Ah, pokok dia pokok semambu lah no. Ah, bukan bambu tuan-tuan lah. Ya, ya, daun orang buat perubat tu betul. Buat macam tu tuan. Mandi pun tak apa. Daun semambu ataupun daun mambu. Orang utara panggil daun mambu lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Allah, penat lah aku macam ni. Nak jalan. Dah lah kereta, kereta manual. Aduh. Keras kaki lah. Tok malam ni pi jumpa tok nah dah bagi tahu PA insya-Allah insya-Allah main main main. Ha ni pun daripada Shah Alam pun ada aku main malam ni no. Shah Alam ke mana tadi pemisih dia. Insya-Allah main malam ni dah. Rawatan macam biasa tuan cuma insya-Allah kita akan check dulu pakai hazmat apa tu semua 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 kena pakai siap. Nak guna ni tak boleh keluar kena duduk rumah. Daun semambu lah lah. Orang-orang KL dia panggil daun semambu. Orang Penang dia panggil daun mambu lah tuan-tuan. Pergi mana bang? Pergi berubat orang ni. Pergi berubat. Ubat pun jalan jam. Melekat, tersekat, terciduk. Buat lah. Melekat pun tuan-tuan. Aduh. Jadi siapa-siapa yang nak buat perjalanan nak balik, kau bagi saya tak payah balik lah no. Jangan jangan balik kampung lah no. Duduk rumah masing-masing lah. Okey, nanti saya akan buat, nanti saya akan tulis tuan-tuan. Nanti saya akan tulis macam mana cara guna dia. Nanti saya akan bagi tahu, nanti saya buat nanti pelan-pelan. Daun semambu ni ataupun daun mambu ni tuan-tuan blend, blend dengan ayak biasa tuan-tuan. Lepas tu tapis daun tu. Ha, tapis tu jadikan dia macam jus, dia jadi kalau hijau tu ayak dia. Jadi bila kita basuh, basuh tangan kita dengan sabun apa semua, lepas tu ambil ayak daun bambu tu kita sapu di tangan. Sapu di tangan, biar dia kering sendiri tuan-tuan. Biar dia kering sendiri. Jadi insya-Allah tuan-tuan. No. Tenang ya. Lepas tu sup ketam. Sup ketam. Kalau rasa badan tu nak rasa demam nak apa ke, makan sup ketam je cepat. Buat sup ketam. Ketam apa pun tak apa tuan-tuan. No. Ha, lepas-lepas sup ketam, minum madu dengan susu lembu fresh. Tak ada susu lembu fresh, cari susu tepung pun tak apa. Ataupun susu dekat supermarket pun tak apa. Aduh, jam lah kaki tuan-tuan. Dah lah, kereta manual. Jam kena guni pula. Aduh, dugaan tuan-tuan, dugaan. Apa nak boleh buat tuan-tuan? Apa nak boleh buat? Hai Allah Rabbil Alamin. Hari ni satu Malaysia sibuk ya, betul lah. Jam teruk pada eh. Teruk tu eh. Orang suruh kuarantin dalam rumah. Mereka ni pergi balik kampung ramai-ramai pula. Bawa penyakit daripada bandar. Bawa balik kampung, keluar balik. No, tu masalah orang kita. Bila bagi cuti orang suruh rehat di rumah, bawa balik kampung. Alah mak, boleh patah kaki tuan-tuan. Krem kaki malam ni tak berubat pula. Kaki ni ha,
Dia lepas ni dia jadi lambat ni tuan-tuan. Bila mereka nak bayar atas Tashinggu kan, ngangor kali sampai dekat Tashinggu baru nak cari zat kad mana apa. Jatuh blok kad, cari blok kad, baru cari kad, baru nak buka tingkat, baru nak lekat. Jam lah belakang, buta perut tu mereka ni kan. Minta maaf cakap lah. Patutnya hampa fair lah siap-siap kad ni kan. Nampak dah ni, okey buka. Lagi satu jenis tak kerti nak top up. Dah tahu dah kad ni dah habis duit dah, gagah juga nak masuk. Lepas tu bagi double kena tak tuk tak tuk tak tuk tak, nak ghostan lah, baru nak pergi tambah nilai lah. Menyusah orang belakang ni. Lagi satu tol lah no. Patut ni kita minta kerajaan baru ni buat lah dorong tambah nilai kan. Dah tahu dah kita ni kadang-kadang bukan semuanya bagus tuan. Ada yang buta perut kan. Buta perut ni dia tak kerti nak top up siap kan. Jenis buta perut ni bagi buat satu lorong tambah nilai, biar nak pergi tambah nilai tang tu tuan. Loni aplikasi dah mudah tuan-tuan. Bank pun boleh buat apa? Online bank pun dah boleh top up tuan-tuan. Macam-macam buat pun tak boleh nak top up ni. Loh buat tahu lah manusia tuan-tuan. Sebab tu kata manusia tuan-tuan. Hai duduk zikir tuan-tuan, duduk zikir no. Ni buat live takkan nak zikir. Nak zikir kalau buat live nak sembang pun apa kan. Kan. Ah depa ni no, no nampak tu. Ah tu seorang motor perut. Ah nampak dia punya pasal orang ni kena keluar ke tepi pula. Dah rot dia depa ni. Ah lagi satu ni meh nak tunjuk buta perut ni, buta perut. Ah ni lorong smart tech tuan-tuan. Ni bangkai-bangkai ni tak reti nak beratok. Minta maaf cakap no. Bangkai-bangkai ni tak reti nak beratok nampak depa main potong ah, depa main ciluk depan ni. Nampak? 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 Ni jalan smart tech ni. Ah nampak kemas ah kat sini. Oh kemas-kemas. Nampak? Main lagi, main lagi tu, main lagi. Ah cik, orang duk beratok lari tadi kan. Kepala otak hampa eh. Aku dah kerem kaki dah ni, duk pandai-pandai hamai masuk. Kereta aku tak apa kemik. Kan? Beratoklah. Aduh. Ah dia tu nampak tu, nampak. Habis-habis lah, habis lorong, habis duit tu nampak. Smart tag lah, habis duit. Nampak? Guna kustan lah. Ah lemat tak kustan. Hai. Dia kadang-kadang buat live tadi syok lah tuan-tuan, boleh tengok perangai no. Kita duk ni beratok dari belakang tu, punya lama jalan seketik dalam manual. Depa dengan kereta auto kereta baru konon tak mau beratok dari belakang, nak main cantai kita pula. Ah memang kita mahal lah tuan-tuan no. Langgar pun langgar. Dia akan naik tuan-tuan, dia akan naik. Nama pun Tok Singa tuan-tuan. Kalau nak jadi slow-slow jadi Tok Kucing lah. Nak kena si tuan kena kaki krem pun tak kena. Aduh, dulu lagi teruk tuan. Lah ni dah berubah banyak tuan. Dulu lagi teruk. Aduh. Dulu kira tahu nak kata tuan noh. Lah ni dah koi-koi kurang lah tuan ni. Noh sabar banyak orang ni. Dulu masa janggut tak tumbuh ya tuan. Tak tahu nak cakap tuan noh. Rompak aja keriuk tuan noh. Wajar berkelahi ya tuan pun. Lah tak mau lah kelip pun kita takut lah tuan no. Orang pukul kita, kita lari lah tuan ni no. Saya pun tak kuat macam dulu lah, tapi boleh lah kalau hilang sabang tu dia jadi juga kan. Jalan jam teruk lah ni, memang jalan jam teruk. Dah tuan-tuan, fikir sikit no. Orang lain boleh beratok panjang-panjang kan. Hampa ni nak selfish diri hampa kan. Hampa main kalau nak cantik, nak kepok, hampa fikir lah orang beratok panjang-panjang kan. Jadi bijak sikit lah bro. Ha, kalau hang emergency nak terberok apa, hang bagi double signal. Hang bagi double signal kan. InsyaAllah saya bagi laluan tuan. Saya tahu mungkin dia nak terberok, tak di ujung pungkuk ke apa, nak terkeluar lah, tak tahan lah. Bagi tak, tak apa. Bagi double signal kan. Tapi jangan sampai 10 orang bagi double signal, tu nampak mengarut tuan. Ha, kalau kata ada kematian, kau nak cepat, kau bagi double signal. Kita kena, rakyat Malaysia kena faham. Okey, mungkin dia ada emergency, bagi dia laluan. Ini dengan double signal tak bagi, potong lock kita semua dari jauh pun masuk lorong smart tech. Gunung-gunung macam ada smart tech. Main-main ke depan kita nak cantai bro. Oh, ni nak jadi marah ni kan. Tak agak lah kita ni. Dah lah kaki krem dari tadi dengan manual lah. Kok jalan tu, jalan merengguk, jalan merengguk, jalan merengguk, tekan kelas, tekan kelas. Ha. Apa duk main duk buat gila. Boleh nak gila. Kucing lagi geram.
jam teruk ni, ni kat juru tu kan, jam teruk. Aduh, dia P6 lah, keluar P5 ni. Sejam lebih lah ni, aduh, dari jauhi tuan-tuan. Sejam lebih lah ni. Orang Malaysia lebih kurang tu betul saya pin tuan-tuan. Mereka ni sistematik tuan-tuan. Mereka tak ada perangai macam ni tuan-tuan. Mereka dah tingkat lebih sikit tuan-tuan. Mereka tak macam ni tuan-tuan. Mereka mengalah sama-sama kan. Mengalah pun mereka pun bertimbang rasa. Tak ada duk main cantai orang ikut dan semua macam ni tuan-tuan. Ya, kira nak main cantai orang lah ha. Dia tak tahu orang cantai mereka. Allah, jalan jam teruk tuan-tuan. Habis hari ni, tok ulau kopi tu kan. Tok ulau kopi kan bancur-bancur duduk tepi tu kan. Tak kira saya nak duduk tepi ni. Tak jadi macam ni. Terkeluak lutut malam ni. Jam teruk tu kan. Jam teruk. Tu dia tu kan. Tak berok apa lah tu kan. Ni daripada Tan menghala ke utara, perjalanan agak sesak, penuh sesak dengan kenderaan-kenderaan yang menyahut saranan Perdana Menteri, iaitu kawalan penghatan jadi semua yang balik kampung ikut suka hati. Jadi sekarang kita tunggulah tuan-tuan, jam melekat dan tersekat melekat. Betul kalau ketam nipah lagi apa kuih. Nampak kena terpaksa dengar aku boleh tiap tuan-tuan. Kalau aku tak buat live aku lagi boring tu kan. Nampak ambulan. Sekejap ada kereta pergi potong belakang macam kita nak buat dulu kan, masa muda-muda tuan-tuan. Ambulan main ya. Piuk masuk belakang ambulan bagi dia bersikna. Itu cerdik tuan-tuan. Itu cerdik. Ajak hampa buat jahat pula. Dulu lah tuan, dulu lah. Kena jam macam ni kalau ambulan ke bomba main, saya ke orang orang yang akan belakang mengiringi ambulan ataupun bomba. Dulu tentang dulu kan, bagi double signal tengok dia mai ke tepi tu kita kepok puk. Kepok ikut belakang. Kita pun laju, ambulans pun laju tuan-tuan. Tapi jangan buat tuan. Jangan buat tuan lah. Tu dulu tuan, dulu lah ni kita sabar tuan. Petang JB memang jam tuan. Residen tu depan tu. Tak ada accident tuan ni, orang balik ni. Ni time orang balik kerja, lepas tu dengan time orang balik kampung. Allah, bangun lagi. Kebanyakan yang pakai kereta mahal, dia ingat dia kereta mahal dia. Kita tak berani sondoi, betul tu Abang Din. No, kita kereta kita nak sondoi pun sondoi tuan. No, kita sondoi dia sekali tuan kan. Pembaca berita, boleh-boleh tuan. Dulu saya minta kat pembaca berita, pembaca berita tuan, pukul 10 malam, tak dapat. Sebab tu hari ni, apa, Tuan Ismet kita baca tuan, Farid Ismet je baca. Kita dulu saya baca tuan. Apa yang mana jam melihat dengan aku boleh tiang. Mua tak boleh tiang kan, krem lagi ni. Aduh. Ada accident tu, motor mimbung. Motor melambung kat mana tu dia ni? Oh, dekat depan ada accident lah. Innalillah wajun. Melekat teruk lah. Lari jawi tu, lari jawi tu. Sejam lebih, sejam setengah ni. Sejam setengah ni kalau kata jari jawi jalan clear tu sampai tak ustaz lah. Ni dari jawi sampai ke juru saja, sejam setengah. Layan lah, kita layan tuan. Paul duk tengok aku layan ambil ya. Aduh. Tih macam ni. Membung 120 kes baru dilaporkan di Malaysia menjadikan 673. Tujuh banyak lah. Oh, banyak kes. Allah. Bila ni hari ni kot? Allah Akbar. Meninggal pada hari ni. Allah Akbar. Tengok tuan, kes lagi teruk tuan. Mendadak sampai 120 kan. Buh lus balut tuan. Balut tu, balut tu tak risau kot lah. Bobat malam ni. Tuan tu tengok tuan, abang kita hantar tuan.
Hari ini meningkat lagi kes COVID-19 tuan-tuan. Sebanyak 120 orang lagi kes, 120 kes lagi. Menjadikan keseluruhan kes adalah 673 kes. 673 kes tuan-tuan. Bukan sikit noi. Meninggal berapa orang? Berkata 2 orang dah meninggal. Inilah tuan-tuan, yang dulu tak menyekat awal tuan-tuan. Bukan saya nak kata salah, tapi betul tuan-tuan, sepatutnya hampa dah sekat awal. Bila hampa biak masuk kan, penyakit ni bukan lolo tu boleh kena. Dia makan masa tuan-tuan, 5-6 hari, 10 hari kan, setengah bulan baru dia kena. Inilah hari ni tuan-tuan. Apa lagi kita nak kata? InsyaAllah menunjukkan nanti tapi Alia Sofia tu tak baca komen saya pun, nangislah macam ni. Apa dia tu Sofia? Abang Ahmad, ada polis tengah jalan tu, lori ada. Kat mana tu adik? Kat Juru lah. Woi teruk ni, jam tak jalan pun lah, melekat tu ni. Tak tahulah kita betul ke tak tu. Betul meninggal tu seorang lah. Tak tahu kata dorang, tak tahu. Belah sana tuan-tuan, daripada utara menghala selatan, alhamdulillah jalan begitu lengang. Tetapi jalan daripada selatan menuju ke utara agak teruk tuan-tuan. Kat mana tok ni? Dekat Juru Auto City. Lepas baru pertama tu Juru, dia melekat daripada saya kenal daripada Nuh, daripada Jawi tuan-tuan. Dah sejam lebih lah ni. Sejam lebih lah. Ni kalau buat bigu boleh duit tuan-tuan. Buat bigu. Dorang meninggal dah. Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas habislah tuan-tuan. Saya pun beli hak ni lah tuan-tuan. Saya beli hak keng lah. Pakai keng lah tuan-tuan. Ni pun nak main China tuan-tuan. Kena basuh dulu lah. Semua kalau pakai-pakai mah kena corona pula kan. Balik pergi basuh dulu lah. Dua orang meninggal dah tu. Dia lagi kita biang lagi jadi macam ni lah tuan-tuan. Sepatutnya tu lah. Bila kerajaan buat tindakan ni bagus dah tuan-tuan. Tapi hampa tak boleh lah buat macam ni. Hampa nak balik kampung semua. Hampa quarantine lah rumah. Kan. Tahu lah. Kan, aku tahulah jalan apa ni, kita nak cuti banyak kan, duduklah rumah tuan-tuan. Kita tak tahu kita ni ada apa positif dah COVID-19 ni. Bila hampa balik kampung kan, hampa tak tahu diri hampa tu positif ataupun tak. Bila hampa katalah contoh positif COVID-19, hampa balik kampung, mak je hampa, adik-beradik hampa yang lain semua terkena. Semua kena habis. Jadi meningkat lagi kes ni tuan-tuan. Orang suruh quarantine lah rumah, bukan suruh balik kampung. Apa faham tak? Duduk lah rumah. Cantik jam Rashman lah. Boleh lah sikit-sikit tuan-tuan lah. Jadi balik lah tuan-tuan. Balik, jangan balik kampung. Duduk lah rumah tuan-tuan kan? Bukan orang suruh balik cuti raya. Orang buat ni tuan-tuan, tak mau bagi merebak virus. Awal lah apa ni kan? Balik duduk rumah tuan-tuan. Duduk tengok muka lagi bini tuan-tuan. Tak payah keluar. Masa ni baru nak romantik ke apa? Masa ni baru nak jadi kau. Kelang tutup tuan-tuan, tuan-tuan buat kelang lain. Buat kelang buat anak tuan-tuan. Cukup 9 bulan keluar lagi ramai-ramai tuan-tuan. Sebab apa? COVID-19 punya pesat. Ni nak balik kampung. Bila nak hirang warna ni tu? Tak tahu lah, wallahualam. Nak cakap pun tak tahu tuan-tuan. Melekat lah tuan-tuan ni. Tak jalan tu ya. Harap lawangan azam tetap dilakukan masjid walaupun surau tutup. Harap macam tu lah tuan-tuan. Harap-harap macam tu lah. Janganlah sampai tak ada azam tu dalam Malaysia. So, bila azam tak ada tuan-tuan, banyak bala oleh yang akan datang tuan. Tok, kalau boleh yang join tu lah, yang join Sri Petaling tu tolonglah lah. Bekerjasama lah wahai abang-abangku, saudara-saudaraku tablik yang ku kasihi, yang ku sayangi.
tolonglah bagi kerjasama anda. Ha? Madu Herba minggu depan buat ah, minggu depan pula hari Jumaat, hari Jumaat ni baru sampai tuan. Aduh, kerem kaki ni. Tak bergerak langsung tuan-tuan, tak bergerak langsung. Tok, kedai makan buka ke? Ada yang boleh buka, boleh buka, oh, boleh buka. Tapi dia makan kena bawa balik ah, kena makan balik, bawa balik. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, minyak kasturi tuan-tuan, minyak kasturi alhamdulillah yang saya duk jual bukan saya nak promote tuan-tuan ni minyak ni. Kopi gini orang order tuan-tuan. Minyak kasturi tuan-tuan, sementara-sementara tu promote lah sikit tuan-tuan. Minyak kasturi tuan-tuan, semalam pun ramai yang beli, you know, ramai yang beli alhamdulillah. Semalam pun saya dapat feedback ramai yang bagus, you know. Ada satu brother ni, tuan-tuan tengok tak video saya yang saya buat pasal apa? Santau tuan-tuan, santau makan tu. Abang ni, saya berubat dia tu, start pun ni. Jadi saya nak test lah minyak ni kat dia. Bila dia bagi dia pakai tuan-tuan, dia sedut-sedut tuan-tuan. Dah baru sedut tuan-tuan, keluar tuan-tuan, muntah tu. Muntah darah tuan-tuan. Ha, jadi semalam bila dia mai, kan? Semalam dia mai, kita buang makin habis lah. Santau angin, santau makan dia tuan-tuan. Jadi boleh beli tuan-tuan, no? RM15 saja tuan-tuan. Boleh order, no? Tak ada masalah. Ha, order lah tuan-tuan, saya pun takut saya stok tak ada pula ni. InsyaAllah ada awak ada. Rasa, rasanya tu bukan makin hilang penyakit, tapi tambah penyakit. Wallahualam. Apa yang hilang tu tuan-tuan? Betul lah tu Razi. Kalau kata macam ni yang panggil mereka ni Razi, mereka nak balik kampung semua. Apalagi lingkup tuan-tuan. Syarung, waalaikumsalam. Restoran bungkus ya, no? Bungkus jangan pergi makan tu. Singapura line clear, alhamdulillah, jazakallahu khair. Jadi tuan-tuan, minyak ni pun boleh pakai tuan-tuan, no? Untuk pencegahan apa-apa, sebab dia ada rajah kayu kan. Saya tak kata lah minyak ni boleh pencegah COVID nanti, sebab saya tak buat kajian. Tapi boleh pakai lah banyak kasihan tuan-tuan. Nak order minyak macam mana tu, hampa order WhatsApp saya tuan-tuan, no? Ramai tu, tengok dalam page tu ada tuan-tuan, no? Pasal minyak ni boleh WhatsApp saya, nanti saya post. Salam ustaz, hari ni buka lah tempat buat. Buka. Tu buka kau pusat dah buka. Macam mana nak order? Order dalam tu, ada dalam pis tuan-tuan. Buka pis, keluar balik pis, masuk balik. Mula-mula dah keluar dah minyak wangi. Ada nombor semua situ. Boleh WhatsApp nombor saya. Nanti saya akan post. Ni pun habislah stok, nak kena order lagi. Saya order kat kawan saya, dia pakar minyak. Dia akan buat minyak ni dengan betul-betul teliti yang bagus, kualiti yang baik. Sampai kat saya, saya pula akan campurkan harba dan ramuan dia. Saya akan peram dulu semua, baru saya buatkan minyak ni. Proses dia agak panjang. Bukan senang-senang nak buat minyak ni, tuang kutu tuang dadak. Dia kena ada cara dia, ha? Kita akan peram dulu minyak ni dengan harba-harba. Lepas tu kita akan ru'yah, dan baru kita akan hantar kepada siapa yang order. Harga RM15 tu lah, harga tak masuk akal, no? Harga tak masuk akal sebab apa? Saya bukan nak kaya, tapi saya nak membantu semua-semua kita. Itulah niat saya tuan-tuan. Saya nak lebih membantu, bukanlah niat saya untuk nak jadi kaya-kaya. Cukuplah tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi pun rezeki alhamdulillah, cukup. Tak ya, bukan nak pakai Mercedes, bukan nak pakai BMW tuan-tuan, no? Cukup anak bini saya Allah Ta'ala pelihara, cukup saya Allah Ta'ala pelihara. Ada duit makan sikit-sikit, alhamdulillah, cukup. Allah, jam teruk tuan-tuan. Tok, esok kerja ke tok? Saya mana kerja, saya berubat tuan-tuan. Saya kerja sendiri berubat. Minyak hambat COVID-19 tak ada tu. Tak buat lagi lah, tak dapat mimpi boy, no? Berapa harga minyak tu? Harga minyak tu RM15 sebotol. Boleh minta post, nanti saya post. Post dia ada charge sikit lah, post, no? Kalau Semenanjung dia kira RM8 post. Kalau Sabah Sarawak RM13. Tu nak pergi mana? Nak pergi berubat. Nak pergi berubat ni. Nak pergi berubat. Nak pergi pagak kedai. Kedai roti kawan kita tu. Dia bukan Islam, tapi dia suruh kita pagak lah. Sebab duk kena gangguan. Yang pekerja dia semua Islam pun duk kena gangguan. Uish, jalan tu teruk sangat tuan. Tak berjalan lah ni. Tok, ni pasal sajak pick up boh lah ni kan? Tahu lah. Tak tahu nak cakap lah tuan, punan-punan ni semua tuan, no?
InsyaAllah tuan, saya dengan Skok Badar, dengan Long Tiger, dengan Tuk Tuk Misai, ayah anda Tuk Misai kita, insyaAllah kami akan buat lagi tuan-tuan, oh, membantras wanita-wanita berloceng, oh, wanita-wanita berloceng ni, ha, kami akan bantras tuan-tuan, oh, punah-punah mabuk ni semua kami akan bantai, bantras insyaAllah tuan-tuan, oh, Covid nanti tuan-tuan, tapi pok ni kami akan bantai kot tuan-tuan, oh, insyaAllah, oh. Saya nak lagi botol, ha, Mufas. Mufas pakai, boleh cerita sikit tak siapa yang bisa pakai tu? Macam mana? Tunjuk sikit, beritahu dia apa? Okey ke tak? Ha, tapi alhamdulillah buat setakat ni ramai yang kata okey lah. Oh, ada mesej-mesej sorang. Saya tengok bagi apa dengar. Allah dalam siap ni tuan. Tak maaf lah. Tak termasuk post. Ya, post RM8. Saya nak order 2 botol. Boleh. WhatsApp saya nanti. Saya pilih WhatsApp. Nanti WhatsApp saya nombor ni. Nombor ni WhatsApp. Ni nombor WhatsApp saya, tuan-tuan boleh WhatsApp lah. Jen kat mana tu? Jen daripada Jawi ni sampai ke Auto City ni dah 1 jam 45 minit lah ni. Tuan tengok lah jam tak jam. Udah tu jam. Jam teruk. Uyo. Nung sampai ke depan tu tuan. Sampai nung sana. Tahu lah. Sabar lah tuan. Minta maaf lah no, kepada kedai yang saya nak pergi ni sampai lambat. Mungkin tuan-tuan pun tengok saya main live. Saya minta maaf lah sekali saya sampai lambat sikit tuan. Ni macam ni yang kadang saya nak sampai laju je no. Tuan buat apa? Saya nak order pocong satu. Pocong tak payah order. Main depan-depan saya nak beli pocong hang. Yang nak order pocong tak payah order tuan-tuan. Main depan saya nak beli pocong. Banyak pocong tau saya nak bagi. Banyak pocong tau. Dah, jangan tulis nombor hampa aku. Jangan tulis nombor hampa aku. Hampa WhatsApp lah. Nanti pelan-pelan PA saya balas pelan-pelan. Banyak tuan-tuan. WhatsApp ni sehari kadang-kadang sampai 1000 orang WhatsApp tuan-tuan. Balas pelan-pelan, slow by slow. InsyaAllah saya akan balas juga. Tapi saya minta masa take time lah. Take time sikit. Ni handset ada kat saya. Ni pun ada orang minta lah minyak. InsyaAllah lagi saya balas pelan-pelan. Hari ni ada tak? Waalaikumsalam. Ya ada. InsyaAllah tuan, kita buat solat ajak. InsyaAllah ulama-ulama kita pun buat tuan. Bukan tak buat tuan, tapi tu dia lah. Sepatutnya kita tak boleh buat macam ni tuan, no. Jangan balik kampung tuan. Tolonglah jangan balik kampung, no. Jangan balik kampung, man. Saya kata jangan balik kampung tuan. Quarantine lah rumah negeri tuan. Tonton buat macam ni tuan, teruk tuan. Paksa main set juga tuan, no. Dalam jam teruk macam ni tuan. Botol yang RM15 tuan, push RM8. Minyak tu tak apa, boleh tengok lah dalam page tu ada minyak tu kebaikan dan banyak tuan-tuan boleh tengok no. Banyak tengok tuan-tuan tengok sat lagi ada minyak tuan-tuan keluar balik. Long Tiger balik lah semalam. Semalam dia sampai rumah saya pukul 2 pagi, kami sembang sampai pukul 4 pagi kat rumah dia. Lepas tu dia balik shoot balik Johor, dia ada perjumpaan dengan, dia ada appointment.
Bagus tuan-tuan, Long Tiger ni bagus tuan-tuan, orang yang berfikir tentang umat, no? Nampak ganas tuan-tuan, tapi siapa yang baik dia tahu lah dia tu macam mana tuan-tuan. Bukan saya nak puji dia, bukan saya nak up dalam piece dia tuan-tuan, no? Tapi dia orang yang bagus ya. Sama juga macam Ustaz apa, Ustaz Ad, Ustaz Azhar, Ustaz Badar tu kan, kita nampak cengih tuan-tuan, dia pergi reyuh kat orang tuan-tuan, tapi hati bagus tuan-tuan. Dia pun kena fitnah bukan sikit tuan-tuan, no? InsyaAllah saya akan bersama-sama dengan mereka ni tuan. Saya pun dah beritahu kat Long, buatkan kerja kebajikan tuan. Saya kata kat Long, buat teruskan Long, no? Kalau hang kena tangkap Long, aku pun nak kena tangkap, baru kita ada sama-sama kawan kan. How can do video when you drive? Brother, ni tengah jam brother. Tengah jam. Tengah jam jalan pun duk kan. Relax tuan-tuan, jangan cemburu ah, jangan cemburu ah. Tak apa, kalau nak saman boleh saman saja noh. Jangan sembang benda noh. Pelan-pelanlah saya tengok sana tuan-tuan. Noh jalan jam teruk ni. Tok WC tak boleh, WC tak boleh noh. WC dia kena sekat noh. WC dia kena sekat. Apa khasiat minyak keluar dalam live saya, keluar dalam page sebelum tuan-tuan buka page saya tu, dah ada lah cerita pasal minyak-minyak tu tuan-tuan. Kebajikan-kebajikan minyak lah. Jam tuan, ya Allah. Teruk tuan. Tak apa. Long Tiger bukan saya nak promote dia kepada tuan, tapi dia orang yang baik tuan. No, dia orang yang baik. Dia banyak fikir untuk kebajikan tuan. Dia ada fikir ni untuk orang. Saya pun tak faham dengan dia kan. Dia tak habis-habis nak fikir bagi orang ni senang. Dia nak bagi fikir orang ni senang. Dia nak bagi fikir orang senang. Ni lah Long Tiger kalau apa nak kenal. Semalam sembang mungkin 4 pagi sampai 5 pagi malam. Sembang pasal orang lah. Sembang pasal sampah ni semua. Kita nak bantu macam ni tu. Kita nak buat macam ni tu. Kita nak tarik orang macam ni tu. Nak bagi mereka macam ni tu. Semua dia fikir orang. Memang bagus lah. Long Tiger, Ustaz Azhar Badar, Ustaz Ad kan. Memang bagus tuan, mereka semua fikir untuk misai kita. Mereka semua fikir tuan-tuan, fikir untuk umat tuan. Nak bagi umat bersatu padu, nak bantu yang mana susah kan. Padahal kami pun susah tuan. Bukan kami kaya, saya pun nak kereta Protos Saga tuan. Bukan kaya pun tuan. Bukan saya nak kereta Mercedes ke BMW tuan, tak. Walaupun kami ni kereta murah, walaupun kami ni kereta putus agar, bukan tak boleh kaya tuan. Kalau kami makan duit dengan tokai-tokai haram judi ni semua, tak boleh kaya. Tapi kami tak mau buat macam tu semua tuan, sebab apa tuan? Kami nak perjuangan tu ikhlas, no? Kami boleh jadi orang besar-besar tuan, bukan tak boleh jadi tuan, no? Kita banyak kabel tuan, nak jadi orang besar-besar pun boleh tuan. Tapi buat apa-apa faedah dia tuan? Bila kami jadi orang besar, kami kaya-kaya, kami nak tolong apa? Tak tolong. Kami akan pick up projek diri sendiri. Dia tak payah tuan, tak payah susah, payah senang pun tak apa. Cukup makan pun Allah Ta'ala cukup bagi makan tu. Alhamdulillah, jazakallah dah. Cuma kita nak pick up bagi dia macam mana. Orang nak bagi orang pelepas daripada masalah kan. InsyaAllah lah. Nanti insyaAllah saya nak pergi ke pusat Ustaz G tuan-tuan. Ustaz G di Belah Baling, tak silap saya kot. Dia buat untuk pusat pemulihan akhlak kepada orang-orang yang budak-budak yang isap dadah apa semua ni, dia buat sendiri. Jadi tuan-tuan, nanti saya pergi tuan-tuan, pergi ziarah tuan-tuan, boleh tengok lah. Alhamdulillah, budak-budak yang dia duk asuh ni, alhamdulillah banyak jadi orang tuan-tuan yang mana terlibat dengan dadah. Mak-mak ayah tak mau hantar pergi pusat seranti, takut kena tangkap, boleh pergi hantar kat Ustaz G tuan-tuan. Cuma dia ada duit lah untuk apa, macam orang kata apa, untuk duit makan apa semua tu kena tanggung sendirilah. Tapi insyaAllah anak tu akan jadi elok lah, insyaAllah. Sebab Ustaz G dia akan tarbiah betul-betul tuan-tuan, insyaAllah, no? Baru ni saya pun naik AFI dia, Red Albino, no? AFI saya tengok macam mana nak luruh injil tuan-tuan, no? Tu kata bukan saya senang, bukan saya kaya-kaya tuan-tuan. Bolehlah tuan-tuan, no? Sekiranya Allah Ta'ala bagi cukup-cukup makan, no? Cukup-cukup makan ni saya fikir orang. Saya rasa kalau saya kaya-kaya sangat pun, saya pun tak fikir orang. Itulah kadang-kadang orang pun tak faham kan. Tak apalah, itu semua kerja rezeki Allah. Macam saya berubat kat tuan-tuan kan. Saya letak harga ikhlas. Itu pun banyak orang bersuai saya kan. Orang kata macam tu lah, macam ni lah. Banyak yang orang tipu saya. Tak apalah, tipu lah selagi mana hampa boleh tipu kan. Selagi mana hampa boleh terlepas, buatlah macam mana pun, tak kisah.
Saya tak kisah, saya niat saya lillahi ta'ala, Allah Ta'ala bagi rezeki saya. Ya betul, Red Albino. InsyaAllah saya bawa, cuba nak jadilah perjuangan macam Nabi SAW. Tapi tak bolehlah jadi 100%. Sebab kita ni manusia yang penuh dosa ni, akhir zaman. Boleh buat sikit-sikit tuan, no? Saya cuba tuan, insyaAllah kita akan buat gabungan yang besar, insyaAllah. Dah daripada selatan dan utara tuan-tuan. Janji saya tuan-tuan, kita akan buat gabungan yang besar, ha? Untuk umat tuan-tuan, untuk ha? Untuk tabatkan umat tuan-tuan, untuk membantu membela umat, insyaAllah tuan-tuan. Saya pun juga insyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Kita ada plan banyak tuan-tuan, insyaAllah. Saya tak boleh nak kongsi dengan tuan-tuan semua, ha? Sebab ni antara kami, perbincangan kami antara kami semua, ha? Dengan saya, dengan Long Tiger, dengan Ustaz Ad, Tok Misai. Kami dah planning banyak tuan-tuan. InsyaAllah satu hari kita akan buat. Orang muda-muda nak join, boleh join. Tak ada masalah, no? Boleh join dengan kami. Budak-budak muda, tak payah duduk join dengan kursi gelap apa semua. Kita pun berkongsi tuan-tuan. Kita kawan dengan semua, macam Joseph kan. Joseph, brother kita daripada Kelang kan, orang India. Kita kongsi tuan-tuan. Kongsi yang betul, kongsi tuan-tuan. Bukan kongsi yang jadi gangster tuan-tuan. Kongsi yang jaga perpaduan antara semua kita. Kongsi yang jaga perpaduan sama kita tuan-tuan. Bukan kongsi gelap tuan-tuan. Kongsi gelap mereka nak buat duit tuan-tuan. Kita kongsi yang betul-betul jaga. Kita jaga kau India, kau India jaga kau kita. Kita kawan dengan China, China pun jaga kita. Sama-sama jaga, sama-sama naik tuan-tuan. Demi kebajikan rakyat. Tak kira hang ni rakyat India ke, hang bukan rakyat negara India. Hang ni bangsa India ke, hang bangsa China ke, hang rakyat Malaysia. Hang tetap ada hak hang. Yang ni yang kami plan. Macam kami sebagai orang Islam, kami akan jaga hak orang Islam. Macam Joseph mungkin dia akan jaga hak-hak orang India, ha? Supaya kita ni tak bergaduh semua kita. Kita nak hidup harmoni, hidup perpaduan. Itu yang kami bincang. Sebab hari ni perpecahan kaum ni hari ni dah terlampau banyak. Ui, panjang orang ni saya punya life, kan? Bila hari ni, bila kita perpaduan hari ni dah habis, dah makin lupus, dah makin pupus. Sebab apa? Sebab puak-puak politik yang bodoh-bodoh ni tuan-tuan. Nak minta maaf cakap. Puak-puak politik yang bodoh-bodoh ni lah hari ni, terutamanya parti DAP bodoh ni, hari ni kita jadi pecahan kaum. Masuk pula buat politik. Betul saya tuan-tuan. Kerana DAP bodoh hari ni lah tuan-tuan, kita jadi perpecahan kaum. India dengan Hindu bergaduh, Melayu dengan Cina bergaduh. Sebab apa? Sebab politik. Sebab orang politik yang nak kepentingan mereka, terpaksa hasut bangsa sendiri, terpaksa hasut bangsa sendiri untuk bergaduh sesama sendiri, untuk bergaduh sesama bangsa lain. Inilah kerja politik, minta maaf saya cakap tuan-tuan. Kalau dulu tuan-tuan, kita bukan macam ni tuan-tuan. Kalau dulu kita tuan-tuan, orang India boleh main rumah orang Melayu, orang Melayu pun boleh makan rumah orang India. Kalau hari raya tuan-tuan ni, hari raya kita tuan-tuan, orang India pun rasa macam raya mereka. Mereka main tolong kita ni. Saya duk ingat lagi dulu tuan-tuan. Zaman-zaman dulu, zaman-zaman saya muda-muda lah kan. Kalau ni pun muda lagi, bukan tak muka tua. Zaman korang kata 10-15 tahun dulu tuan-tuan, kita raya ni, jiran sebelah rumah saya India, dia pun main kalut tuan-tuan. Masak tosel lah, padahal raya kita, buat tolong, buat ketupat, buat kuih raya, main duduk dengan arwah mak saya ni. Buat kerja tuan-tuan, punya seronok lah. Joseph betul, Joseph, betul Joseph, no? Dulu seronok tuan-tuan. Saya ingat lagi Haji tu tuan-tuan, no? Kan, memang best tuan-tuan. Bila raya Deepawali pula, kami pula pergi rumah dia tuan-tuan. Kan, buat persediaan untuk esok Deepawali tu. Pasang lampu lah apa semua, main dengan anak-anak kami ni, kecil-kecil ni duk main dengan anak-anak, seronok lah tuan-tuan. Tak ada lah nak rasa nikmat macam tu lah ni tuan-tuan. Lalu ni jadi tak ada nikmat lah tuan-tuan. Kita rasa macam mana? Kita rasa macam ini India, ini China, tak mau lah. Kan, persiapa tuan-tuan? Siapa yang hasut kita jadi macam ni tuan? Siapa yang hasut kita jadi macam ni? Siapa yang buat kita jadi hari ni macam ni? Kita tak ada hormat menghormati tuan-tuan. Tuan-tuan kena tanya diri sendiri tuan-tuan. Bukan saya salahkan mana-mana kau tuan-tuan. Sendiri tanya diri sendiri. Orang Cina tanya diri sendiri, pasal apa awak jadi ni macam? Orang India tanya, pasal apa saya ini jadi macam-macam? Orang Melayu tanya, pasal apa aku jadi macam ni? Pasal kita tak suka dengan politik. Kita depa ni racun kita, pemikiran kita, supaya bergaduh semua sendiri. Inilah celaka, minta maaf cakap saya cakap. Inilah celaka yang membuat bagi kita ni hidup tak harmoni tuan-tuan dalam negara kita. Minta maaf pasal cakap tuan-tuan. Joseph bagus tuan-tuan.
Bukan saya nak, saya nak puji tuan-tuan dalam live dia. Dia bagus tuan, dia steady lah bro. Ha? Steady bro, steady bro. Orang yang nak cintakan perpaduan, Joseph. No. Tak sah lah tuan. Memanglah kes ni banyak kes tuan-tuan. No. Orang politik ni tak terlepas lah tuan-tuan, saya beritahu tuan-tuan. No. Dengan rasuah ni saya... tak tahu nak cakap tuan-tuan. Susah nak jumpa lah orang politik yang bersih dengan rasuah tuan-tuan. Boleh kata semua 2x5, 5x2 tuan-tuan. Kita nampak dengan kita tak tahu tuan-tuan. Ha? Saya nak bagi tuan-tuan tahu. No. Politik ni kita 5 tahun sekali cukup tuan-tuan. No. Yang lebih ni kita jaga lah semua kita tuan-tuan. Jaga perpaduan kita tuan-tuan. No. Tapi saya kecewa lah dengan kerajaan dahulu. Ha? Mereka cuba memainkan sentimen perkauman ni. Sentimen agama ni. Kan? Hari ni dah pecah belah. Jadi saya ambil inisiatif. No. Bersama-sama dengan Long Tiger, dengan Ustaz Ad, dengan Ustaz Atuk Misai, dengan Joseph kita, bro Joseph kita kan. Dan kita akan lagi cari lagi, kongsi lagi tuan-tuan, untuk kita duduk sekali sama-sama tuan-tuan, ha? Untuk kita buat satu meeting. Macam mana kita nak buat? Kita nak satukan orang Melayu dengan orang India, nak satukan Cina dengan Melayu. Kita akan buat tuan-tuan, ha? Kita tak mau dengar semang lah. 13 Mei pun semua saya tak mau dengar semang. Apa ingat senang 13 Mei semua tu? Apa pergi tanya Tok Wan apa? Siapa yang biasa terlibat dengan 13 Mei? Orang tak mau lah tuan-tuan. KFU ni ingat senang lah tuan-tuan, KFU ni. Susah rakyat lah tuan-tuan. Ya, betul Joseph. Kita bersatu tuan-tuan, bersatu. Bersatu untuk kita majukan negara kita tuan-tuan. Berkongsi sama-sama kita tuan-tuan. Ha? Jangan duk ikut cara politik ni tuan-tuan. Lingkup. Lingkup tuan-tuan, lingkup. Kan? Cuma kita dalam ni macam saya, okay, saya akan jaga agama Islam. Joseph dia akan jaga orang yang beragama Hindu. Mungkin kita jumpa lagi seorang China, apa Cina ke apa-apa, dia akan jaga untuk orang-orang Buddha dalam agama. Agama ni masing-masing jaga. Tetapi bila mana agama orang lain kena hina, kita kena bangkit kat pertahan. Sebab apa? Kita bukan jenis menghina agama. Kalau orang hina agama, mungkin Joseph akan makin bertahan. Eh, lu tak boleh cakap ni sama macam ni orang Melayu. Hampa tak boleh bagi kata kat orang Islam. Macam tu kan kalau orang kata kat orang India, kata kat tokong India. Kita pun kena bertahan kan? Bukan kata bertahan agama dia, tak. Kita kena bangkit bertahan kan? Hampa jangan cakap macam ni. Hampa buat benda yang salah. Nabi SAW pun tak ajak kita hina agama orang. Nabi SAW pun tak biasa hina agama mana-mana, tuan-tuan. Hatta Yahudi sekalipun, Nabi, Yahudi memang bagi kat Nabi daging kambing, tuan. Sedangkan nak sihir kambing tu, kambing bercakap, kata aku disihir. Nabi makan juga tuan-tuan. Sebab apa? Nabi tak biasa hina agama orang. Tetapi hari ni tuan-tuan, kita suka sangat hina agama orang. Kita suka sangat hina bangsa orang. Kita suka sangat hina kaum orang. Sebab apa tuan-tuan? Saya tanya tuan-tuan, sebab apa kita jadi macam ni? Sebab politik. Sebab politik tuan-tuan. Betul saya cakap tuan-tuan, fikir tuan-tuan. Cuba orang yang umur dalam 30 lebih, 40 lebih kan, umur tawar-tawar saya ni, 30 lebih ni, tuan-tuan fikir tuan-tuan, 15 tahun dulu tuan-tuan. Hidup kita seronok. Mana ada sebut pasal kaum-kaum tuan-tuan? Tak ada. Tuan-tuan fikir boleh tengok, betul tak saya kata? Seronok dulu. Ah ha, kita boleh duduk sekali tuan-tuan, perayaan depa kita rasa macam kita raya tuan-tuan. Kalau negara kita ada berapa banyak perayaan, kita rasa macam kita raya macam depa. Dia ada masyarakat tuan-tuan. Ha? Bukan kita suruh pi duduk raya dengan depa tuan-tuan, bukan kata kita hari ni itulah kata golongan sempit dah ni tuan-tuan. Dia buat bagi kita jadi masalah. Bukan kita raikan raya depa tuan-tuan, bukan kita pi sembah apa sembahan depa. Jangan jadi bodoh. Itu agama mereka. Lakum dinukum waliyadin. Agama kamu, agama kamu, agama kita, agama kita. Cuma kita raikan mereka. Dia dua benda yang berbeza. Kita raik kita tuan-tuan sebab apa? Kita hidup dalam majmuk. Kan? Kita bukan ni tak boleh, depa boleh, tak boleh, depa boleh, tak boleh, tak boleh. Kan? Depa sembah apa kita takkan kita pergi jadi murtad. Mana jadi murtad? Apa ni bodoh apa? Minta maaf cakap. Kita raikan. Kita raikan mereka. Ha, kita bersama-sama raik, tolong menolong. Ha, hari mereka nak bersukaria. Macam tu kan mereka kan sama-sama tuan-tuan. Cuma dalam hal agama kita jangan campur lah. Dalam mereka ibadat, orang India pun takkan campur. Bila orang Melayu beribadat,
Eh, kalau kita pergi semayang raya, tak tahu orang India ikut kita pergi semayang raya. Sama lah macam kita pun. Kalau mereka test semayang mereka, kita biang kat mereka semayang. Cara mereka, cara mereka ikut anuti. Macam tu lah bagus. Kan? Ini semua resis lah tuan-tuan, menyakit resis. Saya tak salah orang lain, saya salah satu bangsa DAP ni lah bodoh tuan-tuan. Minta maaf cakap lah. DAP punya perangai lah tuan-tuan. Kita jadi macam ni. Ha, nampak tuan-tuan? Ada lah. Nampak? Jadi pemikiran kau luas lah. Nampak tu, nampak tu RPA. Buah nama Melayu kan. Ha, ni semua ni golongan ni bahaya tuan-tuan. Golongan yang yang akan buat pecah belahan, perpecahan antara satu sama kita tuan-tuan. No? Saya bercakap ni bukan saya bercakap seorang tuan-tuan. Kita bercakap atas hukum hakam kita tuan-tuan. No? Kita bercakap daripada khilaf antara para ulama. Ada ulama kita, kita kita boleh raikan apa sekadar kita meraikan ha, sebagai kita hidup perpaduan kaum. Ah ha, nampak. Ni ni semua ni ada ni. Dalam ni RBA tuan-tuan. No? Ah ha, RBA tuan-tuan ni semua ni dia nak bagi kita pecah belah. Ha, mungkin dia pun nama Melayu tapi dia bangsa DAP tuan-tuan. Ah ha, bila bangsa DAP ni dia nak orang Melayu dengan orang Cina bergaduh, dia nak orang India dengan orang Melayu bergaduh. Kan? Kita dah kata tuan-tuan, agama kita kita jaga. Orang agama orang India, orang India jaga. Agama orang Buddha jaga tuan-tuan. No? Cantiklah perpaduan ni tuan-tuan. Hormat menghormati tuan-tuan. No? Bila raya tak ada masalah, tuan-tuan kita nak duduk nak nak raya sekali pun tak ada masalah. Bukan makna kita raya tu kita pi anuti agama apa dah. Kan? Kita orang kata apa? Menghormati tuan-tuan. Berbeza tuan-tuan kena mengaji banyak ni. Tuan kena banyak, bukan kata saya pun pandai tuan. Saya pun duk tengok hukum hakam. Ha, ada yang pendapat. No, ada yang pendapat yang keras. Tak boleh macam tu. Tak apalah. Tak boleh tak apalah. Ada pendapat yang ringan. Ambil lah pendapat. Itu khilaf. Tu nak kata khilaf ni rahmat. Bukan khilaf ni bagi sakit kepala otak umat. No. Khilaf tu namanya rahmat, rahmat Allah kepada umat. Bukan khilaf ni menjadi sakit kepala pada umat. Oh, baik, baik. Isak rokok, apa boleh kata pula ada khilaf, no? Oh, makruh. Kan, ada orang ulama-ulama sedunia pun banyak pakat dia kata haram, tapi hangpa kata dak, ada lagi ulama yang kata makruh. Hang terpulang lah. Siapa yang nak marah? Kalau hangpa kata makruh, isak lah. Kalau hangpa kata haram, jangan isak. Kan mudah. Kan, duk buat sakit kepala, pening kepala buat apa? Ha, macam tu lah, macam ni lah, macam tu lah. Ha, cuma kita kena jaga ungkapan-ungkapan percakapan kita tu. Jangan kita percakapan kita tu, ungkapan kita tu ha, boleh membatalkan akidah. Yang tu tak boleh. Tetapi sekadar nak meraihkan kita, meraihkan kaum-kaum lain ha, agama lain ni, perayaan apa, meraihkan tak ada masalah tuan. Cuma jangan ungkapan yang memang berbentuk agama, yang berbentuk akidah, yang tu yang saja tak boleh. Simple tuan, simple. Cuba buka sikit pemikiran kita no. Jangan kita jadi benok sangat no. Tengok, bukan kata kita ni pandai. Tengok hukum hakam, tengok khilaf para-para ulama. Mereka dah bincang lebih cantik tuan-tuan daripada tau no. Tak sampai lagi berapa jam lah ni. Saya buat live pun berapa jam lah. Sejam lebih lah. Kat 2 jam lah sangkut tuan-tuan. Saya tak faham tu yang mana orang kita boleh sokong baru DAP ni. Itulah kata orang. Inilah bangsa DAP tuan-tuan. Mereka nak mendominasikan negara ni tuan-tuan. Mereka nak monopoli, nak monopolikan negara ni tuan-tuan dengan satu kaum ni tuan-tuan. Percayalah cakap saya tuan-tuan. Ah, orang India yang sokong mereka pun tak lama mereka pakai tuan-tuan. Bangsa ni dia nak keturunan dia. Keturunan Cimping ni. Ya? Dia nak keturunan dia. Bukan kata bangsa Cina tuan-tuan. Bangsa Cina yang tak ada yang tak Cimping tuan-tuan. Kan? Ada yang bangsa Cina yang baik. DAP ni ditubuhkan ni kerana nak membela, kerana PKM, Parti Komunis Malaya dah diharamkan. Untuk kena faham, pergerakan mereka, pergerakan yang tidak menghormati perlembagaan Melayu, perlembagaan-perlembagaan dalam tanah Melayu, perlembagaan-perlembagaan dalam Malaysia tuan-tuan. Inilah DAP ha? Dalam DAP sendiri dia punya perlembagaan pun dah telah melanggar ha? Perlembagaan dalam Malaysia. Inilah panggil DAP tuan-tuan. Allah, jam teruk tuan, jam teruk. Tuan tengok ah, jam je noh. Jam tak berjalan tuan. Jadi insya-Allah aku tuan-tuan noh.
Saya ingat syukur lah kot saya beletiak-beletiak ni, cakap-cakap sikit. InsyaAllah lah tuan, nanti insyaAllah bila-bila pula tuan no, kita live balik tuan no. InsyaAllah no. InsyaAllah planning yang saya bagi tahu tu saya akan buat tuan. Ha, saya dengan Nung Tiger, dengan Ayah Art, semua kita akan buat. Kita akan bentras maksiat-maksiat ni, dan juga kita akan duduk sekali bersama-sama dengan kaum-kaum lain macam Joseph. Kita akan duduk bincang macam mana kita nak balik perpaduan antara kaum ni, insyaAllah tuan. Tuan doa lah untuk saya tuan, supaya saya ada masa tuan, supaya Allah Ta'ala beri kesihatan saya baik. Semoga apa orang panggil apa, ada kemampuan lah tuan, supaya kita nak buat kerja baik tuan. Tuan doa lah, bukan saya nak jadi YB tuan. Kalau saya nak jadi YB, saya tak buat macam ni. Saya tak mau apa pangkat darjat, saya tak mau, saya tak mau YB. Cuma saya nak saya boleh satukan kita orang Islam, kita boleh satukan orang Islam, kita boleh satukan masyarakat majmuk ni, kita boleh bantu orang sikit-sikit, cukup lah tuan, alhamdulillah. Jadi saya ingat cukup lah kot tuan. Tak balik kampung, nak pergi berubat kan tuan ni. Aduh, jenis kena macam ni. Baiklah, saya sudahi tuan-tuan. Yang mana baik datang pada Allah Ta'ala, yang mana buruk daripada kekurangan, kebodohan, kehinaan diri saya sendiri. Jadi insyaAllah tuan, kita jumpa lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.